الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن العظيم: قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني yafqahu qawli. Amma ba'd. Yang mulia peserta Qiyamul Lail yang saya hormati sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah, salawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kerana dengan izin dan inatnya jua bis kita telah pun sempurna melaksanakan seperti mana yang telah pun dirancang. Dan juga saya amat berterima kasih kerana ikut serta dalam program bis kita, walaupun cuma hanya di acara penutup. Kalau dijemput Qiyamul Lail tadi, insyaAllah saya akan datang. Dan sebelum itu saya meneruskan tajuk yang telah diamanahkan kepada saya, munajatku di sepertiga malam. Saya inginkan bertanya dulu orang kita apa yang kita buat tadi subuh ataupun tadi malam. Kalau peserta perempuan, apa bis kita buat tadi? Tadi subuh, tadi malam atau apa saja, sembahyang apakah? Yang lain lagi macam baca Quran kah, apakah? Kalau lelaki mahasiswa berapa saja? Kurang lebih lah. Qiyamul tahajud ada. Dan selepas itu tahajud saja. Witir andang lah. Witir. Kuliah subuh. Dan satu persoalan, ini sebelum saya akan membuka ceramah di bagiannya. Kalau Qiyamul Lail biasanya lah, kenapa bis kita tidak ada sembahyang sunat tasbih? Okay. Jadi diharap untuk di masa-masa yang akan datang, kalau dapat dibuat kerana sembahyang sunat tasbih mempunyai kelebihan yang tersendiri selain daripada sembahyang sunat tahajud. Okey. Alhamdulillah, munajatku di sepertiga malam. Ini tajuk yang mahasiswa bagi Nggak tahu kalau dengan mahasiswi bersepakat bersetuju. Dan saya memang sukalah tajukan ini, memang bagus. Sebelumnya pun saya tidak terlalu perasan tajukan ini, kerana tajuk yang saya bagi lain sedikit. Tapi ini yang terbaik lah bagi saya, ini yang terbaik, bersesuaian dengan kita punya program. Apa yang dimaksudkan dengan munajat di sini? Apa yang bisa kita tahu tentang munajat? Munajat hanyalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang munajat itu maksudnya mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan arti munajat itu secara langsung sebenarnya adalah berbicara, berdialog dengan Allah Subhanahu wa taala, berkata-kata dengan Allah Subhanahu wa taala. Seperti kita ni sembahyang. Ini kalau sebagai contoh, kita ni sembahyang itu seolah-olah hendaklah kita ni menanggarkan hati kita ni sepenuh jiwa dan raga kepada Allah Subhanahu wa taala, dan seolah-olah Allah itu memang ada di hadapan kita ni. Inilah salah satu rahsia tanda khusyuk apabila seseorang mengerjakan ibadat sembahyang. Kerana
hatinya benar-benar bulat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan akan timbul perasaan segan, malu, takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu konsep yang hendaklah kita ni sentiasa jangan lupa, al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarah, fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Al-ihsan itu membuat kebaikan, kebajikan. Hendaklah kita ni menyandarkan, kita ni mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala seolah-olah kita ni melihat Allah Subhanahu wa taala. Seolah-olah, jika boleh. Kerana dengan kita ni melihat, kita ni akan timbul perasaan takut, sedar, khusyuk dan sebagainya. Macam kita ni berhadapan dengan raja kan, sebagai contoh kalau di Brunei. Cuba bayangkan kalau di tempat-tempat tertentu, mana ada orang bercakap. Dalam majlis-majlis yang rasmi bana-bana tu, macam di istana tu, majlis apa, penyampaian pingat ke apakah, diam saja. Cuba dalam majlis orang kahwin, bising pet-pet saja. Waktu berdoa apa bising bang? Enggak lagi kedengaran imam berdoa ni. Kalau saya lepas berdoa pun boleh. Pasal apa bising? Di hati itu macam sedikit terdetik macam mana doa akan diampunkan, dimakbulkan. Kalau suasana itu tidak menunjukkan satu suasana yang menjurus kepada doa itu dimakbulkan, diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab jelas kurang adab. Pasal bising, dia coba adab tu. Sopan dada, tidak hormat. Kita ni berdoa tapi bising, berarti secara tidak langsung Allah tidak akan memandang doa orang itu. Sebab itu amat menyedihkan apabila dalam keadaan-keadaan yang tertentu seperti berdoakah tapi dalam keadaan yang tidak sesuai, tidak beradab, bercakap-cakap, tidak mungkin doa itu dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu dalam bab sembahyang. Sembahyang ini berartinya kita ni akan bercakap-cakap dengan Allah Subhanahu wa taala. Cuba kita diperhatikan dalam surah Al-Fatihah sebagai contoh. Tidak payah jauh. Dan dalam Al-Fatihah itu ada disebutkan di sana, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkaulah ya Allah kami mengabdikan diri kepada Allah ataupun menyembah Allah, hanya kepada Allah. Dan wa iyyaka nasta'in, dan hanya kepada Engkaulah ya Allah kami memohon pertolongan. Berarti kita ni berhadapan langsung kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa perantaraan. Sebab di dalam sembahyang tidak ada perantaraan. Kita ni berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Begitulah juga dengan membaca Al-Quran. Kerana Al-Quran adalah kalam Allah, kata-kata Allah. Dan juga berdoa dan zikrullah, berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah arti munajat yang sebenarnya, berkata-kata, berbicara, bercakap langsung kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengenai dengan munajat ini, saya teringat kepada satu kisah Nabi Musa alaihissalam. Kalau habis kita pernah membaca buku sejarah ataupun riwayat hidup Nabi-Nabi, kan Nabi Musa alaihissalam pernah bermunajat di puncak gunung Tursina untuk menerima kitab Taurat selama 30 hari. Bermunajat artinya di sana, sebelumnya itu, kalau ikut cerita sebelumnya dalam riwayat, orang-orang kaum Musa, Nabi Musa, orang Fir'aun pada masa itu terjerumus ke dalam lembah maksiat. Artinya kehidupannya tentu-tentu menyembah berhala, kehidupannya itu dan seperti yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada perundangan, tidak ada disiplin. Kerana itulah Allah Subhanahu wa taala memerintahkan ataupun memberikan wahyu kepada Nabi Musa untuk bermunajat dengan Allah Subhanahu wa taala untuk mengubah kehidupan umatnya pada ketika itu dengan cara bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, yang akhirnya nanti di kemuncak munajat itu datanglah satu kesimpulan,
ataupun yang kita ni datang satu perintah